trekking. Hello, welcome to the world. My first ayam serama eh. It's gonna grow into a big one. Eh sorry, ayam serama kecil je, mana boleh besar. Jadi dari segi pembesaran dia, kita cek tak ada, cuma dah kering dah, tak ada masalah. Hopefully dia boleh selamat lah. Just give it some time and hopefully it'll survive, insyaAllah.